Assalamualaikum. First saya jumpa Asri Solution ni daripada FB. Okay, daripada FB saya tengok page Abang Asri ni, tengok cara pembikinan video tu, tangkap gambar. Jadi saya terpanggil dan minat untuk mencuba. Koi bhi nahi jante. Ab mera dimag hawa mein hai urta. Aur niche kyun sa teddy bear juta. Jo bataye main hu hardcore. Dan alhamdulillah yang pada permulaannya waktu nikah. Waktu nikah tu pun dah memang dah meriah. Dah meriah dan memang berpuas hatilah. Sampai ke majlis bertandang hari ini pun memang sangat-sangat puas hati. Semuanya okey, semuanya happening. Memang tak ada masalah. So, saya sangat rekomenkanlah kepada luar sana. Yes, rekomenkan yang mana-mana pengantin yang kat luar sana yang nak mencari fotografer sekali videografi, bolehlah contact dengan Asri Solution. Okay. Jo bhi bola maine wo karke dikhaunga. Mere liye dua karo Grammy le aunga. Leo ko to mila nahi abhi tak Oscar. Par Bhanchod main Grammy le aunga. Jis din main Grammy le aunga. Kasam bajra. Okay, bismillahirrahmanirrahim. First saya amat berterima kasih lah dengan kru Asri Solution ni kerana memeriahkan lagi majlis daripada awal, daripada nikah sampai ke akhir majlis kami lah, iaitu bertandang ni. So pada pandangan saya, perkhidmatan dan servis kru-kru Asri Solution ni sangat terbaik. Memang terbaik lah, berpuas hati lah. Memang saya tak nak fikir. Lepas tu memang kru diorang pun sporting kan? Kita pun enjoy dengan perkhidmatan mereka lah. Lepas tu saya terima kasih lah banyak-banyak kerana mereka sanggup datang untuk memeriahkan lagi majlis saya. Datang jauh tu daripada Pulau Pinang ke Kelang Selangor lah. Okay, last kali saya nak cakap, memang perkhidmatan mereka memang terbaik lah. Tak dinafikan. Okay, sekian, terima kasih. Jika aku bukan jalanmu, ku berhenti mengharapkanmu. Jika aku memang tercipta untukmu, ku kan memilih. Betapa ku